Hai. Oh. Kita duduk sini ya sekarang. Sarah kenal siapa saya? Of course, saya kenal. Encik Ilham sangat famous di BSN. Boleh tengok dekat website kita. Hi. Hi, Dahlia. Shalini. So nice outfit. I like yours. I like your sari tu. Thank you. Di manakah asal kampung anda? Jom ajar sikit dialek masing-masing. Saya asal Johor dan Pontian. And kebanyakan orang Pontian dia berbangsa Bugis. Just sepatah dua je lah. Macam Indokna Mandrei Aga. Apa maksud tu? Maksudnya ibu makan apa? Bagus. I asal Selangor tapi parents I Perak dengan Melaka. Cuba try sikit okay, je orang Melaka. Ish, awak ni asyik nak melangok je. Do you mean what I mean melangok mean merayap? Merayap. Merayap. Asyik nak merayap je. Saya dari Tamparolik Sabah. Number one attraction on my place is the Jambatan Tamparolik. Pakang kundo sumun sui do jambatan. Hey. Jambatan do Tamparolik. Asal tidak dapat. Bagaimanakah anda menyambut Hari Merdeka anda? I get so excited bila tengok perayaan, especially with the different kind of uniforms. Kalau nak sambut merdeka ni, selalunya saya akan jumpakan anak saya untuk menyiapkan bendera. I ada join perbarisan dekat dekat Seremban. So I think I like to see people marching during the day. I think these two things that I like much. Usually I selalu pergi ke Dataran Merdeka to see fireworks. Same, Dataran Merdeka sekali. Apakah maksud merdeka kepada anda? I think merdeka to me is something, of course, holiday. Oh, yes. Actually, merdeka is reliving the history of Malaysian selepas daripada jajahan. Merdeka tu maksudnya kebebasan kita dalam decision making. For me, merdeka is something else. Merdeka is being able to hold this flag. Apa kenangan yang paling seronok semasa merdeka? I would say actually waktu zaman sekolah, you know, entering all the parades and then constituent competition. Another memorable part is, you know, when they do the laungan merdeka, and I will shout my heart out to follow that one. Yeah. You know, merdeka. Yes, merdeka. Yeah. Ada satu moment tu yang I datang sekolah, mak dia tengah duk warnakan muka anak dia. Conteng bukan nak make up untuk make jadi up warna. Make up conteng ke apa? Make up? Macam conteng kan, kasi nampak ada warna merdeka kat situ lah. Warna jalur gemilang kat situ kan. Buat bendera kat sini. Tengok muka anak dia pun dah pasrah. Tapi nasib baik budak tu menang. Dalam semua tokoh merdeka yang ada, siapakah yang memberi anda inspirasi? Tokoh kemerdekaan saya adalah Mat Kilau. Sebab dia seorang pahlawan yang memperjuangkan tanah air kita kepada penjajah. Tokoh inspirasi I memang Tengku Abdul Rahman. Tengku Abdul Rahman. I appreciate his journey and I am inspired dengan apa yang dia lakukan untuk kita sebagai rakyat Malaysia. Sama kita punya tokoh inspirasi kita. Apakah harapan anda untuk Malaysia pada masa yang akan datang? I harap semua rakyat Malaysia bersatu padu untuk mengekalkan keharmonian Malaysia tanpa mengenal bangsa. I nak dia kekal je macam sekarang. Good food, great people, great experiences. Wow. Itu je yang I nak. Tak kiralah apa juga latar belakang kita, kita boleh saling faham memahami. Sentiasa aman, maju. And kekal. Yes. Harmoni dengan perpaduan. Let the world know that Malaysia is a multi-religious, multicultural. I think this is very important. Harapan I, maybe kita diteruskanlah kemerdekaan kita ni selama-lamanya. And then keakraban antara kita sesama bangsa tu lagi utuhlah. Ya, yes, betul. Totally agree. Betul. Okay. Selamat menyambut Hari Kebangsaan untuk semua rakyat Malaysia. Woo!